Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Izyan Nabilah37. Hari ini saya akan menjawab soalan nombor 8 PSPN DF045 2014 Palang 2015. Soalan 8A 1 ditanya what is mean by alpha decay. Jawapan dia adalah the radioactive decay of an atomic nucleus by emission of an alpha. Soalan A2, what is mean by the beta positive decay? Jawapannya adalah radioactive decay which produce a positron and electron neutrino. 8A3, what is mean by the decay constant? Decay constant is the probability of decay per unit time. Soalan 8B1, derive the expression n equal to n naught e negative lambda t from the decay law. Kita tahu equation dn over n equal negative lambda dt. Jadi daripada situ kita dapat dirahkan dia. dn over n negative lambda, kita integratekan dia 10 dt. Daripada situ kita teruskan integrate ln n naught equal negative lambda t. Apabila kita integrate, kita dapat macam ni, t kosong. Ni kita dapat macam ni, ln n tolak ln n naught equal negative lambda t. Ni kita masukkan. Jadi ln n over, disebabkan dia tolak, kita per n naught equal negative lambda t. Jadi kita nak n ni, kita naikkan dia, kita letakkan eksponen. Jadi n equal to n naught e negative lambda t. Kita naikkan dia, n equal n naught e negative lambda t. Jadi kita dapatlah seperti ini. Kita teruskan soalan seterusnya B2, iaitu explain the application of radioisotope as the treasures. Kita tahu jawapannya adalah a small amount of dilute radioisotope solution is prepared. The solution is either swallowed by the patient or injected into the body of patient.
a detector, the measure the count rate at the part of body concern. Okay, soalan 8C. A sample of radioisotop thorium-234 with half-life of 24.5 day has an activity 6.1 exponent 1014 decay per second. Calculate the decay constant. Okay, kita tahu decay constant formulanya ialah ln 2 over half-life. Okay, masukkan terus ln 2. Okay, sekarang dia cakap half-life dia 24.5. Maksudnya 24.5 D. Kita tahu dalam sehari ada 24 jam. Darab dia nak unit dia dalam second. Jadi kita kena darab dengan 60 minit darab dengan 60 second. Okey, jawapannya ln 2 over 4.5 darab dengan 24 darab dengan 60 dan 60. Okey, kita dapat 3.27 darab 10 negatif 7 second negatif 1. Okay, C2 dia nak the mass of the sample. Okay, kita tahu formula dia adalah dN over dt equal negatif lambda n naught. Okay, kita masukkan negatif, kita masukkan 6.1 darab dengan 10 kuasa 14. Activity decay per second. Okay, lepas tu negatif 3.27 darab dengan 10 negatif 7 n naught. Okay, lepas tu kita akan dapat n naught sama dengan 1.87 darab dengan 10 kuasa 21 nuklear. Okay, from ni kita dapat 6.023 darab 10 kuasa 23 nuklear of thorium adalah 234, has mass 234 gram. Kita dapat daripada sini gram. Okey, jadi 1.87 darab 10 kuasa 21 nuklear of thorium adalah 234, has a mass of thorium is, kita kena kira 1.87 darab 10 kuasa 21 over dengan 6.023 darab 10 kuasa 23 darab dengan 234. Okey, 234 sini. Okey, jawapannya 1.87 darab dengan 10 kuasa 21 bagi dengan 6.023 kuasa 23 darab dengan 234. Okey, jadi kita akan dapat 0.727 gram. Okey, sekian sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih.